Baiklah, bersama Iwan dan Ana, kita ada Farid Kamil dan juga Zul Arifin. Nampak tak kerendangan gitu? Macam KLCC, kita jambatan. Jambatan! Okey, Iwan akan bagi dua ayat untuk Farid Kamil dan juga dua ayat untuk Zul Arifin dalam lorak Kelantan. Jadi, diorang kena ikut balik, kena sama sebiji-sebiji lorak Kelantan yang Iwan bagi. Pagi ni rasa mulah perut. Kau tahulah makan berapa nama malam tadi. Pagi ni berasa mulah perut. Tak tahu makan berapa nama malam tadi. Pagi ni rasa macam rasa lah. Pagi ni rasa mulah perut. Pagi ni berasa mulah perut. Betul? Tak tahu makan berapa nama malam tadi. Jadi. Boleh lah. Baik. Untuk Farid Kamil pula, berapa nama aku nak beri ni eh? Betul ni berasa puah nak pergi dekat Alok Mano eh? Betul ni berasa puah. Nak pergi dekat Alok Mano eh? Okey, berderah. Dah apa tutup hidung. Nak bagi bunyi Kelantan. Berdengung sikit. Dengung. Petang ni rasa puas. Nak pergi berderak Alok Mano eh? Lama dah duk ngidek nak makan nasi kerabu dengan ayam percik. Lama dah duk ngidek nak makan nasi kerabu dengan ayam percik. Hari tu hamba tengok THR Gegar Kucah Surau. Itu hamba tengok THR Gegar Kucah. Kucah Ladang. Kucah Surau. Hari tu hamba tengok THR Gegar Kucah Surau. Ada lagi. Nak cari mana ya Alik KL ni? Terbaik. Dan jangan lupa saksikan Tom Biro, okey? Peluh je aku ajar anak orang gitu. Okeylah. Dah belajar bahasa dah. Jomlah, balik.